Malam ni kita di Malam Gala dan tayangan filem Walid. Wah, ada persembahan silat lah. Terima kasih kerana sudi hadir ke Malam Gala tayangan filem Walid. Terima kasih kepada yang mendoakan kejayaan lebih jauh. Saya mengharapkan semua support filem Walid kerana filem Walid kali ini lebih kepada nilai kemanusiaan, kenegaraan, kedaulatan, sifat-sifat manusia yang ada Walid. Dan saya mengucapkan terima kasih sekali lagi. Kalau filem ni bagus, sebarkan. Kalau filem ni tak bagus, bagi tahu saya. Okay? Datuk Yusof Aslam pun ada jugalah. Ha, inilah reaksi penonton daripada New York City. Mereka cakap best tau filem ni. Hi everyone, so I'm Mel from New York City. I have watched Walid, so now it's your turn. It's going to be a nationwide in cinemas near you, 14th of September. Jones.